Ya, setuju lah. Farewell video. Ya, yeah, bestnya. Take care. Cakap benda. Tokyo. Stop Tokyo. One. Harajuku. Buy for me clothes. Tokyo. One last. Tak nampak Tokyo-nya. Tokyo. Tengok. Tak pergi pun dapat tau. Departing video. Nak ambil kan? Bye, bye kat ni. Ambil video lah. Video? Ambil gambar. Oh, video eh? Ambil video eh? Ambilkan gambar. Ni mana videonya? Ni? Tu? Mana? Baju dah tak nampak? Tak. Standard ni baju. Okay, ambil gambar pula. Orang yang tak pergi pun ada tau. Dah masuk ni kami geng. Video ke nak video? Ha, tu aku kamera. Alamak, jauh ah. Nak tunjuk. Baik, dok tu nak pilot tu. Tak pilot dah. Pilot. Okey, bye. Nanti boleh ambil lah. Nanti aku nak video. Hai. Hai Katuk. Ya. Yeah. Ana ambil gambar sini, ambil gambar sini pula. Okey, okey. Hai Katuk. Ya lah. Bagus. Yalah. Ha? Autograf untuk ayah. Mirana. Bye. Selamat jalan. Jangan lupa.